Assalamualaikum bersama Saya akan memantarkan tentang rapat kajian. Um, kajian ini memfokuskan kepada tahap kefahaman amalan dan pengaruh pelbagai faktor terhadap etika sosial dalam masyarakat. Ketibaan yang berhormat, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali, Menteri Hal Ehwal Ekonomi. Selamat datang ke Majlis Apresiasi Kementerian. Etika pembudayaan sosial merujuk kepada penerapan nilai-nilai murni, norma dan tata susila dalam kehidupan seharian masyarakat. Tujuannya adalah untuk membentuk hubungan sosial yang harmoni, beradab dan penuh integriti. Dalam konteks negara kita, Malaysia berbilang kaum dan budaya, amalan etika sosial ini sangat penting bagi mengekalkan keharmonian masyarakat. Etika ini merangkumi prinsip-prinsip seperti kesopanan, saling menghormati, toleransi budaya serta kesedaran sivik. Selain itu, majlis rasmi pula merupakan acara yang dianjurkan oleh institusi kerajaan, seitu swasta atau mana-mana organisasi formal yang mengikut garis panduan protokol tertentu. Kajian ini mempunyai beberapa objektif utama. Yang pertama, mengkaji sejauh mana masyarakat Malaysia memahami maksud etika dan pembudayaan sosial. Ini termasuk kefahaman tentang prinsip moral, nilai budaya dan bagaimana ia membentuk tingkah laku dalam masyarakat. Objektif kedua, ingin mengkaji sejauh mana pengetahuan masyarakat terhadap jenis-jenis majlis rasmi dan adab resam yang berkaitan. Kami ingin tahu sama ada masyarakat faham tentang protokol dan adab dalam majlis seperti perkahwinan, perasmian dan sambutan keagamaan. Objektif ketiga pula menganalisis perbezaan etika sosial antara kaum di Malaysia. Ini bertujuan untuk melihat bagaimana kaum Melayu, Cina, India dan etnik lain mengamalkan etika sosial serta perbezaan dan persamaan antara mereka. Yang keempat pula mengkaji sejauh mana masyarakat mengaplikasikan etika yang betul dalam situasi sosial dan majlis rasmi. Contohnya, adakah masyarakat menunjukkan adab sopan ketika menghadiri majlis rasmi atau semasa menggunakan media sosial? Yang kelima, mengkaji sejauh mana nilai hormat menghormati, toleransi dan kesopanan yang diterapkan dalam interaksi sosial sehari. Nilai-nilai ini penting untuk keharmonian terutamanya dalam masyarakat berbilang kaum seperti Malaysia. Kami ingin melihat sejauh mana ia benar-benar diamalkan dalam kehidupan harian. Bagi menjawab objektif tadi, kami merangka beberapa persoalan kajian. Antaranya, Sejauh manakah anda memahami maksud etika dan pembudayaan sosial dalam kehidupan masyarakat? Sejauh manakah anda mengamalkan etika sosial dalam kehidupan seharian? Contohnya dalam cara kita berkomunikasi, menghormati orang tua atau menjaga adab di tempat awam. Yang ketiga, adakah anda mengetahui nilai dan adab yang sepatutnya diamalkan semasa menghadiri majlis rasmi di Malaysia? Yang keempat, sejauh manakah anda menghormati etika sosial kaum lain dalam kehidupan seharian? Yang kelima, adakah pendidikan di Malaysia cukup menekankan etika sosial dalam kalangan pelajar? Yang keenam, mengenal pasti peranan institusi pendidikan, keluarga dan masyarakat dalam membentuk etika sosial dalam kalangan individu. Contohnya, sejauh mana ibu bapa dan guru-guru memberi contoh yang baik. Yang ketujuh, sejauh manakah anda merasakan pendidikan formal membantu dalam meningkatkan pemahaman tentang etika sosial yang ke-8 sejauh manakah anda mengamalkan etika dan adab yang betul ketika menghadiri majlis rasmi yang ke-9 adakah pengaruh media sosial memberi kesan terhadap etika sosial dalam masyarakat Malaysia media sosial sangat berpengaruh hari ini adakah ia mendidik atau merosakkan etika kita yang ke-10 adakah anda setuju bahawa etika sosial berbeza antara kaum di Malaysia Seterusnya, saya akan membentangkan kajian literat literatur yang merangkumi pandangan daripada beberapa penulis dan sumber berkaitan etika sosial dalam kalangan masyarakat. Pertama, menurut Hamidi S. Ismail, ya, kegagalan dalam membudayakan etika sosial boleh membawa kesan negatif seperti kurangnya sikap hormat terhadap budaya, sifat individualistik dan kemerosotan moral. Beliau menekankan bahawa nilai seperti kesopanan, toleransi dan kesedaran sivik perlu diterapkan secara menyeluruh bagi menyokong integrasi nasional. Seterusnya, Cliff Notes, Menyatakan bahawa etika sosial memainkan peranan penting dalam membentuk imej profesional seseorang, terutama dalam konteks majlis rasmi, sektor kerajaan dan korporat. Individu yang beretika akan kelihatan lebih berwibawa, berkeyakinan dan profesional. Abdullah pula menegaskan bahawa nilai sopan santun merupakan asas kepada keharmonian dalam masyarakat majmuk yang perlu dipelihara secara konsisten bagi memastikan hubungan antara kaum dan budaya harmoni. Menurut Nur Azlina Abdul Aziz, sistem pendidikan di Malaysia masih kurang menekankan aspek etika sosial secara praktikal. Beliau mencadangkan agar nilai-nilai etika ini diajar secara formal melalui subjek, subjek seperti pendidikan moral dan civic supaya pelajar lebih bersedia dalam menghadapi realiti sosial. Akhir sekali, menurut Tan dan Lee, media sosial memberi pengaruh besar terhadap etika sosial masyarakat. Tanpa kawalan dan pendidikan CV yang berkesan, media sosial boleh menyebabkan kemerosotan nilai, so nilai sopan santun dalam kalangan masyarakat, terutama generasi muda. Kesimpulannya, semua penulis ini bersetuju bahawa etika sosial sangat penting dalam membentuk individu yang berakhlak, masyarakat yang harmoni dan negara yang sejahtera. Kajian ini disokong oleh pelbagai sudut pandang, pandang sama ada dari aspek pendidikan, profesionalisme maupun pengaruh media sosial. akan bentangkan bahagian metodologi kajian reka bentuk dan instrumen kajian. Pertama sekali dari segi reka bentuk kajian kami menggunakan kaedah kuantitatif iaitu melalui soalan selidik. Kajian ini dijalankan untuk mengkaji kefahaman dan pandangan responden terhadap etika sosial dan majlis, majlis rasmi. Data yang diperoleh dianalisis secara deskriptif. Seterusnya, bagi instrumen kajian, kami memberikan borang soal selidik Google Form yang dibagikan kepada dua bahagian. Bahagian A merangkumi maklumat demografi seperti jantina, umur dan bangsa. Bahagian B pula mengandungi soalan berkaitan etika sosial antaranya tahap kefahaman etika tentang etika, tahap adab semasa menghadiri majlis rasmi dan pandangan terhadap perbezaan ketika etika mengikut kaum. Responden menjawab dengan menggunakan skala tahap kefahaman daripada sangat faham sehingga tidak faham sumber rujukan dan kajian lapangan. Bagi sumber rujukan kami merujuk kepada laman website rasmi kerajaan seperti JPNIN, JPA dan Universiti Awam yang berkaitan dengan etika dalam majlis rasmi. Untuk kajian lapangan, soal selidik diedarkan secara atas talian melalui WhatsApp, Telegram dan email. Pengumpulan data telah dijalankan daripada 25 sehingga 30 April 2025 melibatkan 60 responden daripada pelbagai kaum dan peringkat umum. Kami juga menyediakan ruang komen untuk cadangan atau pendangan tambahan daripada responden. Seterusnya untuk analisis data, kami menggunakan kemudahan yang disediakan dalam Google Form. Data yang dikumpul dianalisis dalam bentuk carta, graf dan jadual. Fokus utama kami adalah kepada kekerapan dan peratusan bagi setiap jawapan yang diberikan oleh responden baik sekali bagi penutup kami memilih kaedah ini kerana ia adalah cepat, mudah dan sesuai dalam era penggunaan digital masa ini. Kaedah ini juga membolehkan kami mendapatkan maklumat secara terus daripada masyarakat menjadikan data yang dikumpul secara autentik dan relevan dengan situasi semasa kajian ini memfokuskan kepada tahap kefahaman amalan dan pengaruh pelbagai faktor terhadap etika sosial dalam masyarakat. Objektif ini merangkumi mengkaji tahap kefahaman masyarakat terhadap etika dan pembinaan sosial, menilai amalan etika sosial dalam kehidupan seharian, menilai kesedaran tentang etika atau semasa majlis rasmi, mengenal pasti perbezaan etika sosial antara kaum di Malaysia. Berdasarkan dapatan kajian, objektif pertama iaitu tahap kefahaman. Menjadi responden menyatakan mereka faham dan sangat faham tentang konsep etika dan pembinaan sosial. Ini membuktikan masyarakat mempunyai asas kefahaman yang koh penting untuk mewujudkan nilai nilai bersama dalam masyarakat dan berbilang kaum. Objektif kedua iaitu amalan etika sosial seharian. Kebanyakan responden mengamalkan etika sosial secara kerap atau sangat kerap menunjukkan kesedaran sifat yang tinggi serta penghayatan nilai murni dalam kehidupan seharian tanpa mengira latar belakang kaum atau manusia. Objektif ketiga iaitu etika dan adab majlis rasmi. Hampir 10 responden menyatakan mereka tahu dan faham etika dalam majlis rasmi. Ini penting untuk mengikatkan imej profesional dan keharmonian dalam acara-acara formal di Malaysia. Objektif keempat iaitu perbezaan etika antara kaum. Kebanyakan responden bersetuju bahawa wujud perbezaan etika sosial antara kaum. Ini mencerminkan kesedaran terhadap pelbagai budaya yang memerlukan toleransi dan saling menghormati demi perpaduan. Kita teruskan lagi dengan tiga objektif terakhir iaitu melihat peranan pendidikan dalam membentuk etika sosial, melihat pengaruh media sosial terhadap etika sosial menilai keyakinan bahawa tradisi budaya tempatan mempengaruhi budaya pembudayaan sosial Objektif kelima iaitu peranan pendidikan. Kebanyakan responden menyatakan bahawa pendidikan banyak membantu membentuk etika sosial. Ini membuktikan bahawa institusi pendidikan memainkan peranan penting walaupun penambahbaikan dari semasa ke semasa masih diperlukan. Objektif yang keenam iaitu pengaruh media sosial. Majoriti responden mengakui bahawa media sosial memberi kesan terhadap etika sosial. Media sosial boleh memberi kesan positif atau negatif oleh itu masyarakat perlu bijak menapis dan memilih maklumat. Objektif ketujuh iaitu tradisi budaya tempatan. Ramai responden yakin bahawa tradisi budaya tempatan mempengaruhi pembudayaan sosial. Walaupun dunia kini dipu dipengaruhi oleh globalisasi, budaya tempatan masih memainkan peranan penting dalam membentuk nilai dan identiti sosial. Kesimpulan umum kajian ini, masyarakat Malaysia mempunyai kefahaman yang baik tentang etika sosial. Etika sosial diamalkan secara konsisten dalam kehidupan harian. Kepelbagaian etika antara kaum diiktiraf dan dihargai. Pendidikan dan media sosial memainkan peranan yang besar. Tradisi budaya tempatan masih jadi rujukan utama dalam pembentukan sosial dan masyarakat. Kajian ini membuktikan bahawa etika sosial bukan sahaja untuk dipahami, tetapi juga diamalkan dalam kalangan masyarakat kita untuk memastikan nilai-nilai ini -nilai terus kukuh semua pihak iaitu individu, institusi dan media perlu bekerjasama membentuk masyarakat yang beretika, bertoleransi dan bersepadu. Bagi bahagian kekuatan dan faedah kajian, yang pertama, kajian ini membantu pelajar memahami etika sosial dengan lebih mendalam. Ia juga dapat meningkatkan kesedaran moral dan nilai nilai seperti hormat dan adab. Kedua, kajian ini menyerlahkan peranan penting pendidikan dalam membentuk sahsia pelajar melalui pengalaman sosial. Seterusnya, dari segi faedah, kajian ini dapat membantu individu membina imej profesional yang baik terutamanya dalam situasi formal. Kajian ini juga menggalakkan perpaduan kaum melalui pemahaman budaya yang berbeza dan akhirnya menyumbang kepada dasar sosial negara dalam membentuk masyarakat berakhlak dan bertanggungjawab. Berbalik pula kepada cabaran, cabaran utama dalam isu ini adalah pengaruh globalisasi. Hal ini dikatakan demikian kerana budaya luar yang menekankan kebebasan individu seperti budaya barat sedikit sebanyak telah melemahkan penghargaan masyarakat terhadap kesopanan dan protokol dalam kehidupan seharian serta majlis rasmi. Cabaran seterusnya ialah sikap individualistik yang semakin ketara dalam masyarakat moden. Hal ini merujuk kepada ramai yang lebih mementingkan diri sendiri dan mengabaikan adab atau protokol dalam sesuatu majlis rasmi. Contohnya, peserta yang tidak menghormati tetamu kehormat atau datang lambat tanpa sebab. Selain itu, pengaruh media sosial dan teknologi juga memberi cabaran yang besar. Komunikasi di media sosial sering tidak beretika dengan penggunaan bahasa yang kasar, sindiran terbuka atau komen negatif terhadap majlis rasmi dan pemimpin negara. Ini menyebabkan kerosakan imej institusi rasmi dan menjejaskan keharmonian sosial. Oleh hal yang demikian, amatlah penting bagi semua pihak untuk mendidik masyarakat, terutamanya generasi muda agar lebih beretika dalam kehidupan harian dan ketika menggunakan sosial media. Sepanjang tugasan ini, dapat disimpulkan bahawa etika pembudayaan sosial dan protokol dalam majlis rasmi sangat penting dalam memelihara keharmonian sosial, memperkukuhkan jati diri nasional dan meningkatkan imej Malaysia. Namun begitu, cabaran seperti pengaruh globalisasi, sikap individualistik dan penyalahgunaan media sosial perlu ditangani dengan lebih serius. Antara saranan yang telah dibentangkan adalah memperluaskan program pembangunan sahsiah di institusi pendidikan dan sektor awam, melaksanakan latihan protokol secara berkala serta menganjurkan kempen kesedaran berkaitan nilai-nilai etika dan adab. Akhir sekali, dengan kerjasama semua pihak iaitu kerajaan, institusi pendidikan dan masyarakat. Kami yakin bahawa nilai dan etika adab dalam pembudayaan sosial serta pelaksanaan majlis rasmi akan terus dipelihara demi kestabilan dan kemajuan negara.